Malaysia di antara kuasa besar Washington dan lawatan agung ke Rusia. Amerika Syarikat sebenarnya bukanlah kali pertama cuba untuk mendekati Malaysia. Hubungan ketenteraan ini sudah lama diuji, perlahan, berhati-hati dan penuh simbolisme. Cuma banyak yang tidak menjadi. Bukan kerana teknikal semata-mata tetapi kerana politik, bajet dan falsafah berkecuali Malaysia sendiri test water oleh Amerika tahun 2015 menjadi titik penting Pejabat Jabatan Negara Amerika Syarikat dan Defense Security Cooperation Agency DSCA meluluskan kemungkinan penjualan misil AIM-120C7 AMRAM kepada Malaysia Cadangannya sederhana di atas kertas sekitar 10 unit AMRAM nilai anggaran USD 21 juta bersama dengan alat ganti, sokongan logistik dan juga latihan. Tujuannya juga sangat jelas bagi mengekalkan keupayaan pesawat fa 18 b milik TUDM dan meningkatkan interoperability dengan Amerika Syarikat di dalam latihan serta operasi bersama. Akan tetapi, ini bukanlah kontrak mutamat. Ini hanyalah lampu hijau awal. Segala-galanya masih bergantung kepada rundingan lanjutan keutamaan kerajaan Malaysia dan juga realiti geopolitik. Mesej sebenar di sebalik misal Amram. Amram bukan sekadar peluru berpandu. Di dalam bahasa strategi Washington, ia adalah mesej. Kami bersedia menyokong keupayaan anda jika haluan strategik kita selari. Akan tetapi, Malaysia sentiasa berhati-hati. Kelebihan sebenar bukan memilih satu pihak, tetapi mengekalkan pilihan kelulusan Amra membawa mesej jelas daripada Washington. Option realistik. Langkah kedua lebih besar tetapi masih lagi realistik. FA-18 Super Hornet Block 3. Daripada semua jet Amerika, inilah platform yang paling masuk akal buat Malaysia. Kesinambungan dengan FA-18B serta logistik yang sangat familiar dan kru yang boleh beralih dengan lebih mudah. Kelebihan blok 3 adalah membawa radar ESA, avionik generasi baru, network centric warfare. Ini bukan lonjakan drastik, ini adalah evolusi terkawal. Tetapi, sekali lagi politik, bajet dan keutamaan nasional menghalang keputusan muktamad. Maka, kali ini muncul lagi satu tawaran yang lebih berat. F-15EX Eagle II F-15EX bukannya pengganti ringan ia adalah pesawat dominasi udara mempunyai payload besar serta berkemampuan untuk beroperasi secara jarak jauh dan simbol kuasa udara Amerika bagi Malaysia F-15EX bukannya tentang keperluan segera ia tentang option yang maksimum tawaran sebegini jika dibincangkan sekalipun ianya berlaku di peringkat strategik tertinggi bukannya di meja procurement biasa. Dan kenapa pula yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim ke Rusia? Di dalam konteks inilah lawatan yang di-Pertuan Agong ke Rusia perlu kita fahami. Lawatan ke Rusia di atas jemputan Presiden Vladimir Putin bukan sekadar simbolik. Ini merupakan lawatan negara yang rasmi pertama oleh Raja Malaysia ke Rusia semenjak 1967 agenda rasminya luas diplomasi, perdagangan, teknologi, pendidikan dan pelaburan tetapi di dalam real politik tiada lawatan tahap ini yang kosong daripada perbincangan keselamatan dimensi ketenteraan yang dipertuan agung bukan sekadar ketua negara baginda ialah pemerintah tertinggi angkatan tentera Malaysia berpangkat Field Marshall 5 bintang Maka apabila seorang Phil Marshall Malaysia bertemu dengan Vladimir Putin Seorang bekas pegawai KGB Ianya terfokus kuat kepada kuasa ketenteraan Adalah hampir mustahil isu pertahanan tidak langsung disentuh Cuma satu perkara yang perlu kita fahami Perkara paling penting selalunya tidak akan diumumkan Apakah yang mungkin dibincangkan di sebalik tabir Perbincangan ini bukannya rundingan kontrak. Ia lebih kepada strategi signalling. Antara perkara paling munasabah yang mungkin disentuh adalah sustainment aset sedia ada. Malaysia mengoperasikan SU-30MKM dan sistem buatan Rusia. Isu kritikal hari ini bukanlah membeli jet baru, tetapi alat ganti MRO dan kesinambungan rantaian bekalan tanpa melanggar sekatan antarabangsa. Jika MRCA dibincangkan sekalipun ia lebih kepada option ataupun flexibility tanpa LOI dan juga tanpa MOU. Ini bukan kerja procurement, ini kerja membuka pintu strategi. Hasrat versus realiti di dalam perbincangan strategik dengan Rusia, mungkin ada satu nama yang hampir pasti berlegar, SU-57. Secara simbolik, SU-57 adalah lambang keupayaan tertinggi Rusia. Generasi kelima, style dan juga prestige. Tetapi di sinilah persoalan sebenar yang perlu ditanya. Apakah hasrat dan keinginan selari dengan keupayaan dan realiti nyata? Untuk Malaysia, cabaran SU-57 bukannya kepada spesifikasi di atas kertas. Tetapi pada realiti di bawahnya Realitinya pengeluaran SU57 masih lagi terhad Rantai yang bekalan terjejas disebabkan oleh sekatan antarabangsa Ekosistem sokongan masih lagi belum matang Dan kos integrasi adalah sangat tinggi Bagi sebuah negara yang sedang bergelut untuk mengekalkan kesiapsiagaan aset sedia ada SU57 bukan sekadar soal mahu ataupun tidak Ianya adalah soal mampu ataupun tidak Maka jika SU57 disentuh sekalipun Ia lebih kepada simbol dan isyarat geopolitik Bukannya keputusan pemerolehan yang hampir menjadi kenyataan Di dalam bahasa mudahnya Hasrat mungkin ada Tetapi realiti masih belum mengizinkan dan di sinilah makna sebenar lawatan ini terserlah. Lawatan agung ke Rusia bukan bermaksud Malaysia akan membeli SU-57. Tetapi ia mungkin membuktikan sesuatu yang lebih penting. Malaysia masih relevan untuk berbincang di meja kuasa besar. Suara yang masih didengari serta masih mempunyai leverage. Mesej ini bukan hanya untuk Moscow. Ia sampai ke Washington, Paris, Seoul dan Ankara. Di dalam bahasa strategik, kami tahu apa yang kami mahu dan kami juga tahu apa yang mampu kami tanggung. Apa yang hampir pasti ialah kemungkinan perbincangan pertahanan wujud di belakang tabir. Peranan yang dipertuan agung di sini bukanlah teknikal. Ia adalah legitimasi strategik di peringkat tertinggi dan bagi Malaysia pula kuasa sebenar bukan pada senjata yang dibeli tetapi pilihan yang masih terbuka